Ya, kita terjah ya. Oh, dah je. Kau dating ni ya. Janganlah kita orang. Ke kena blur gila saya selamba. Macam tak apa. Okey. Ah, tak leh. Okey. 1 2 3 Guys, kita tengah masak ni. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya, Ashraf Azlan. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Okay guys, hari ni hari yang terakhir, hari ketiga. So kita semua nak check out dan kita semua akan cari breakfast lah dekat Transfer Road. Harap masih ada lagi. Okay guys, tadi Transfer Road punya dah tutup. Dah tutup sebab dalam pukul 12. Tak apa, kita pergi makan Hamid Patah Mi Sotong. Aha, Hamid Patah Mi Sotong. So jom guys. So harap-harap sedap lah. Kita sekarang nak cari Mi Sotong. Kita parking kat tepi tu, so kita akan jalan kaki. Nasib baik tau tak parking sebelah sana. Jauh tu. Kita dah sampai dekat mana? Esplanade. Esplanade. Kita nak makan Penang famous. Guys, kita masih beratur guys. Selepas 10 minit tapi tak apa, demi mi sotong. Orang kata rasa dia padu, so jom kita try. Cukup guys. RM5 murah. Satu tu. Kau simpan duit kau. Lebam biji mata kau saja kau. Kau dah tak kerap sangat keluar duit. Guys, kau ni pun simpan. RM5 je pun. Tambah-tambah. Macam. Okay, come. Alright. Okay. Makan-makan. Mi warna orange. Mi warna orange. Merah lah. Merah-merah. Oh. Ah, pedas wei, pedas. Betul tu pedas wei tak nak. Okay, okay, okay. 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 Nak try makan eh? Bang, tu kacang merah barang ada habis lah. Ha. Ada kacang apa? Itu jagung saja sekarang. Okay. Oh, jagung saja boleh lah. Jagung lebih. Jagung. Jagung lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Ya, sedap. Betul eh? Klate-klate. Klate-klate. Guys, Tasha ni dia jenis susah nak makan. Tapi kalau dia kata sedap tu, boleh percaya. Sedapnya guys. Terbaik eh. Memang pedas guys. Tengok ni, saya berpeluh guys. Pedas tapi sedap. Saya jenis pedas tak tahan tapi suka makan pedas. Masalah. Thank you so much. Thank you. Terima kasih. Raja nak rembat tu. Kita hampir ditangkap sebab Raja nak rembat. Raja, apa perasaan kau masa rembat je? Aku nak rembat, kau tarik aku. Tak boleh. Aku penyelamat. Biar. So kan, lepas ni kita akan pergi mana? Kopi hutan. Kita nak pergi kopi hutan. Tempat tu macam ni, macam Iceland. Sekejap, kau tengok kau bau je ke jayak masuk toilet sekejap. Kenapa? Kau tengok. Tapi jom kita pergi. Cepat. Ah, pergi sana. Kejap. Orang datang tak kat gambar. Kau kan tu rembat basikal eh. Rembat terus. Tadi korang memang kat sini tadi. Tak. Ha. Tadi korang kat lain. Pilih. Okey. Eh, jumpa. Tak main eh. Sekejap, jangan lama-lama eh. Apa? Eh, ada payung ni. Okey, dah settle lah. Jangan main eh, Mami. Baik. Oh, thank you. Cakap. Selalu sewa kat Melaka je. Satu lagi. Sekejap, sorang lagi, sorang. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga.
satu, three. Satu, dua, tiga. Kelas apa? Lima alim. Lima alim. So cikgunya tak berapa alim. Dah settle ke anak kita? Settle, kita nak pergi ice cream mat. Ice cream mat. Fruit mat, fruit mat. Fruit mat. Okay. 6 minit je dari sini. Alright. Mana? Kaki Anna. Cepat Anna, cepat Anna. Saja, turun je. Dah. Alright. Ibu mengandung guys, kita bagi turun dulu. Kita kat negara India guys. Ada jual baju. Kita. Okay, sini sini. Okay, thank you. Ya nampak? Kita punya lah belak. Ya, kita hidangkan. Ni saya buat. Ini buah naga. Ya, kita terjah ya. Oh, dah ada. Kau dating ni ya. Janganlah beritahu orang. Kau kena blur gila macam selamba. Macam selamba? Okey. Oh, tak boleh. Okey. Satu, dua, apa pik? Satu saat je. Oh. Oh dia. Ya. Yeah. Hey, kunyah. Dale aku kalah. Aku kalah. Sayang. Lembek eh. Kan lembek you. Masin. Masin. Eh. Dia kepala ayam pun dia makan. Kepala ayam pun kita makan. Kepala ayam pun dia makan. Nak label apa? Saya salah ajak orang fight lah. Salah. Sami salah. Salah. Jangan ajak saya berlawan. Aduh. Guys, Hana kata ni cantik kan? Betul lah. Betul lah. Saya ambil rumah yang luar tu cat color merah aje. Sebab dia sebab nak. Betul lah. Dia pentingkan luar aje. Seni eh. Tapi dah rosak. Adik buat apa adik? Baik panjat adik. Ya Allah. Turun, turun, turun. Turun. Aje. Nasihat lagi dia. Adik kau ni. Eh, kalau guys, kita melancong di negara China. Kita berada di Bali, guys. Cantik. Bahaya eh. Dah cepat jalan. Jangan merepek. Ana. Cepat. Jalan. Suami saya dah tahan saya. Suami dah tahan lah? Tak bagi? Suami saya dah tahan. Nanti saya akan tening balik yang kita. Demam. Terus demam. Penat lah nak bawa dia. Berapa bulan dah? Ada 16. Ui, lama. Okay guys, kita dah settle dah makan tadi. Dah makan aiskrim. Kita pun dah isi minyak. Sekarang ni kita nak pergi ke arah Taiping. Nak makan mi udang Mak Jah. Famous ni. Raja boleh tidur. Bangun je. So guys, hati-hati eh. Baik-baik eh korang kat belakang. Jangan nakal. Kita nak mulakan perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sahra lana hadza wama kunna lahu muminin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Sampai ke dalam hutan lah, Cap. Ya, guys. Inilah tempat yang apa rahsia. Saya makan mi udang. Cap. Ini betul-betul waste mana bawa kita ni. Siapa? Dia akan laju. Sorry, guys. Waste ni betul-betul lah. Kita akan cari gaduh dengan waste. Mak Jah. Ni aku pergi yang itu. Mi udang Mak Jah. Sudah sampai. Oh, betul famous. Ya. Okay guys, kita dah sampai Mi Mak Jah. Mak Jah. So, mana vlog kau? Guys, Syafiq ada vlog. Saya tengah edit. Nanti tunggu. Vlog sini dah ada? Dah ada. Korang jangan lupa subscribe YouTube channel Hana Syafiq dan juga Raja Zuliadi dan Natasha Nazrin. Jom kita tengok apa yang ada sini. Macam mana nak pergi pantai? Laut. Hai
Hari saya paling sedap. Nampak. Udang special. Oh, rajin punya tu. Bang, cik punya. Oh, sedap pula bang, cik punya. Tapi tak nyempat-nyempat lah, Mik. Rapa ke? Ui, sampai tu makan. Fresh lagi. Anak busy je. Wow, wow. Mi udang Mak Jah. Mi goreng Mak Jah. Cap, copyright, copyright. Azza, azza. Sedap ah, puas. Anda buat apa tu nak? Bukan macam itulah nak buka dia. Besar eh udang eh? Besar. Udang besar. Fresh. Keju, cakap dia. Silap sikit. Servis guys. Topet. Ya. Yeah. Udang lewat. Ingat tu Hana punya dan juga Tasha. Ya. Rasa ni topet. Siap. Dia dah topet jadi kecil. Ah, kecil lah. Ni, tarik ni, masuk tarik keluar kan. So ni dekat belakang dia. Stop. Dan tarik. Siap. Settle. So guys, pada korang nak belajar kelas kopek udang, boleh swipe up lah. Okay, jumpa kan. Sedap. Ini spray sikit ketiak you ni. Ya Allah, siapa asal ketiak uzuk? Uzuk. So guys, lepas ni kita akan direct balik sampai ke Setiap Alam. So, pada korang yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Dan nantikan next episode. InsyaAllah, banyak lagi konten menarik antara kita orang semua. Dan maybe kita akan melawat baby Amadira untuk next content.